Kerja Tertinggi UMNO, Datuk Seri Muhammad Syakar Syamsuddin berkata kepercayaan yang diberikan oleh rakyat Melaka kepada Barisan Nasional BN pada pilihan raya negeri PRN, negeri itu membuktikan mereka memilih kestabilan demi kemakmuran. Menurut beliau, kemenangan memperoleh 21 kerusi daripada 28 kerusi DUN membuktikan rakyat setia menyokong BN kerana bukti sedia ada membawa kemajuan dan pembangunan di negeri Melaka. Tahniah kepada BN kerana memperoleh kemenangan besar dengan majoriti 2/3 dalam PRN Melaka berakhir semalam. Terima kasih kepada rakyat di negeri Melaka kerana membuat pilihan tepat dan kita percaya, ini kerana mereka mahukan kesinambungan pembangunan, katanya dalam satu kenyataan kepada UMNO Online.